Hampir setahun pemergian pengarah tersohor Yasmin Ahmad ke Rahmatullah, namun usaha mengingati legasi yang ditinggalkannya diteruskan. Terbaru, ungkapan kata yang tersiar di blognya dijadikan karya seni visual. Pameran In Her Own Words, A Celebration of Human and Universal Love dibuka kepada umum mulai 5 Julai. Bertempat di ruang legar Pentas 2 Kuala Lumpur Performing Arts Centre Sentul, pameran itu memaparkan 20 karya seni visual idea Kevin Bathman, rakyat Malaysia yang kini menetap di Sydney. For Yasmin, essentially kalau dia bila dia start job lah, dia memang copywriter kat advertising agency. So I think for her everything starts with words, kan? So I rasa words pun ada banyak impact, kan? Not just visual, tapi words is the start lah for any idea, kan? Baginya, idea menghasilkan karya tersebut adalah untuk memberikan satu gambaran visual pada setiap ungkapan kata pengarah tersebut. I feel for people to remember her legacy, we need visual reminders lah. Huh? Visual reminders, in the form of pictures, macam ni art exhibition. So boleh orang tengok gambar dia, kan? Sebab kalau kalau it exists macam in a blog macam tu, susah nak cari juga untuk orang, kan? So so my intentions is to take it out of the blog and then change it into an artwork, you know, where people can access it a lot easier, and combine dengan wajah Yasmin juga, so to remind us lah what kind of person she is, and also her words will have an impact in someone's lives. Bagi adik Yasmin, Datin Orkid Ahmad, ungkapan kata yang dipilih Kevin berjaya menghidupkan semula nasihat yang ditinggalkan arwah kakaknya itu. Apa yang Kevin dah pilih untuk buat poster tentang Kak Yasmin ni amat mengingatkan saya balik tentang blog yang dia ada. Jadi saya sangat berterima kasih pada Kevin kerana menghidupkan balik nasihat-nasihat dia kepada yang boleh di share dengan kongsi beramai bersama orang lain. Apa yang maybe caption yang dia ambil daripada Kak Yasminnya blog ni adalah minat saya juga. Sikit sebanyak saya berterima kasih pada dia kerana menghidupkan balik legacy Kak Yasmin, because dia bagi kita inspirasi dan bagi nasihat yang berguna, dan kita boleh gunalah. Memberi makna yang tersendiri kerana kehidupan yang dilalui Yasmin amat bermakna dan wajar diberikan perhatian. Selalunya kita dapat mendengar kata-kata hikmah, kata-kata mutiara dari orang yang susah kita nak betul-betul memberi pertimbangan lah, sebab kita rasa siapa dia orang ni, kita tak kenal pun dia orang nak bagi nasihat, kan. So saya rasa, tapi bezanya Yasmin antara orang yang kita kenal accomplishment dia dulu, kemudian saya rasa ia memberi weight lah kepada kata-katanya sendiri, sebab dia mengalami kehidupan yang begitu kaya dengan bukan secara dari segi pengalaman dia sendiri, tapi apa yang dia nampak, apa yang dia lihat dan apa yang dihasilkan. So coming from her, words of wisdom make sense lah. You're prepared to listen. Yeah. Bertugas sebagai pengarah seni untuk agensi pengiklanan di sana, Bathman menyifatkan kemenangan iklan Yasmin yang berjudul Funeral merangkul dua trofi Singa Emas di Cannes Lions memberi semangat kepada generasi muda sepertinya untuk berjaya di peringkat antarabangsa. I think for me it just proves you know, Yasmin was one in a million in Malaysia. It was very hard for people to replicate her success and her way of and her point of view on things, yeah. So I feel like she is just as unique as the best of the best in the world, you know. I
think if she was still alive, she would be very, very successful in the next couple of years after a few other movies. So it is very nice to hear that she had won the awards. But it hopefully inspire people juga to be someone like Yasmin, to keep on pushing the boundaries and also to question things as well about life. Antara yang hadir ke majlis perasmian itu ialah aktivis teater Datuk Farida Amerikan, pelakon Muhammad Syafina Suib yang dikenali menerusi filem Mohsin, pelakon dan pengarah teater Nell Ng, peminat Allahyarham dan ramai lagi. Pameran tersebut berlangsung sehingga 18 Julai depan.